Ha, ini yang Nissan ni kita nak upgrade brake ya. Ni brake dia yang belakang. Nissan ni ya. Yang belakang dia masih brake drum ah. Nissan Grand Livina. Yang depan pun sama. Original ya. Original kita akan upgrade yang ni. Nissan ya. Kita dah siap dah pasang. Nampak? Nissan Livina upgrade brake drum kepada brake support lah yang belakang. Yang depan kita tengah pasang. Tunggu. Ini kedai dia. Alhamdulillah, yang Nissan ni dah siap lah yang depan. Nampak? Yang asal dia ni. Yang asal. Yang depan sekarang kita dah pasang brake fork lah. Ya, kita tengok yang belakang pula. Yang asal dia brake drum macam ni. Sekarang kita nak pasang tayar. Tengok, ini yang belakang. Alhamdulillah. Kita Nissan ni kita dah siap upgrade brake. Oh my god. Ha? Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Belakang pun dah ada Nissan ya. Memang cantik ya. Yang belakang nampak dah cantik ya. Belakang Nissan Grand Livina upgrade brake 2 port belakang, 4 port depan. Ini yang depan. Okay, well, beres. Owner pun dah nak balik. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Ni yang tadi, lower arm tadi yang Honda Civic FB. Kita nak press masuk dekat booth dia, dekat lower arm dia balik. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau booth kereta cepat rosak, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work untuk kita custom. Dan kita nak press masuk, kita boleh tengok macam mana dia press. Kat sini memang specialist ya. Dia buat boost, custom boost. Dia ada mesin siap, boleh press boost. Okay. Satu biji dah masuk, lagi satu biji. Semua kereta boleh buat. Honda, Proton. Ok, lagi satu. Apa yang masuk? Lagi ni besi tengah dia.